Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Saudara muslimin dan muslimat sekalian, kadang-kadang kita teruja dengan sesuatu amalan yang kita lakukan. Itu adalah ujian, bahkan kadang-kadang bisikan syaitan. Kadang-kadang kita terasa teruja dengan amalan soleh yang kita lakukan, wa'iyyazubillahi min zalik. Kadang-kadang teruja dengan amalan kebajikan yang kita lakukan, NGO yang kita pimpin, kita bawa, kita laksanakan jelajah untuk bantuan banjir, gempa bumi dan berbagai-bagai. Itu adalah semua amalan yang baik yang akan menjadikan bekalan kita di hari akhirat. Di waktu yang sama, kita juga kadang-kadang diuji oleh Allah dengan rasa kita ada ilmu. Bahkan ada orang yang bijak dalam menyampaikan ilmu, memiliki pengikut-pengikutnya ribuan. Kalau Facebooknya, followersnya bukan puluh ribu, ratus ribu. Hebat. Di waktu yang sama, kita juga mesti ingat, mesti sedar bahawa kadang-kadang ada amalan yang boleh membatalkan semua amalan cantik yang kita lakukan, amalan indah, amalan baik yang kita lakukan. Lagi-lagilah kalau kita amalan yang agak sedikit, ilmu kita sedikit, tiba-tiba kita berhadapan dengan kanser, penyakit yang seumpama ini, yang boleh menghapuskan pahala amalan kita. Salah satu amalan yang boleh menghapuskan pahala ibadat kita ialah ta'allum al-'ilm li ghairillah. Kita menuntut ilmu bukan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menuntut ilmu agar kita rasa kita boleh menandingi seseorang yang bijak, yang pintar, yang intelek, yang hebat. Ataupun kita merasa bangga dengan sertifikat yang kita ada dengan sebab ilmu kita. Ataupun kita dapat menarik perhatian orang ramai. Lupa untuk ikhlas kepada Allah. Itu adalah ujian yang dahsyat. Bukan sahaja ujian, tetapi ia boleh membatalkan pahala menuntut ilmu sepanjang kesusahan, kepenatan yang kita lakukan. Wa'iyyazubillahi min zalik. Dengan sebab itulah kita kena berwaspada dan berjaga-jaga agar anak-anak muda yang sekarang ini sedang menuntut ilmu, teruskan usaha tuan-tuan, tapi jaga hati kita. Mereka yang sedang berada di Menara Gading, mengejar dan memanyakkan ilmunya, memperluaskan ilmunya, teruskan, tapi jaga hati kita. Kerana jika kita tidak ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, nescaya amalan kita tidak akan diterima oleh Allah, bahkan membatalkan segala keindahan yang kita lakukan dalam amal yang salih. Demikian juga jangan kita sekali-kali merampas hak orang, lagi-lagi merampas hak anak yatim. Isu yang sering berlaku dalam masyarakat, contoh, ayah kita mewakafkan tanah kepada pihak masjid, surau ataupun madrasah-madrasah. Seringkali harta wakaf itu tidak ada dokumen, tetapi kita sedar ia pernah diwakafkan. Tapi kerana kita lupa kepada akhirat, kadang-kadang ada orang yang melupakan tentang wakaf ayahnya sehingga mengambil hak itu, sedangkan di akhirat itu adalah hak wakaf.
walaupun atas dunia manusia tidak mengetahuinya, bahkan mahkamah dunia akan memutuskan berasaskan nama yang ada pada hak milik tanah. Ingat, merampas hak orang. Mana akhadha shibran minal ardi bighairi hillihi, siapa yang mengambil sejengkal tanah tanpa halal, tuwiqahu min sab'i ardin, akan dibelenggu daripada 7 petala langit, 7 petala bumi. La yuqbal minhu sarfun wala adlun, tidak akan diterima daripadanya amalan fardu ataupun amalan sunat yang dilakukannya. Allahu Akbar. Berjaga-jagalah hidup di atas dunia ini. Kemungkinan manusia tidak boleh menyanggahnya, tetapi mahkamah akhirat sangat besar. Yang menentukannya hanya Allah, Malik Yaumiddin. Allah lah yang akan menjadi pemilik dan penguasa pada hari pembalasan. Agar kita jaga diri kita semua, agar kita selamat dunia dan akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nastaghfirullahal azim, nastaghfirullahal azim, nastaghfirullahal azim. Assalamualaikum.